I'm back! Rindu saya tak? Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Mungkin kalau antara korang yang subscriber baru, korang tak tahu saya siapa, korang tak kenal. Tapi kalau subscriber lama, mungkin korang still ingat muka saya and mungkin korang tak ingat muka saya. Tapi yang tu tak penting. Yang penting dalam video kali ni saya akan review sebuah smartphone gaming dari Xiaomi. Ring light dengan mosquito killer. Mosquito killer. Yang ni bagi saya Syakir menang lah. Yes! Jadi disebabkan saya kalah dalam video challenge RM100 yang Shopee hari tu, so saya kena pakai rambut ni sepanjang video. Jom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau anda sedang tengok video ni, ketahuilah yang saya record video ni seminggu sebelum saya record video lepas introduction nanti. Okay, so seperti mana yang Abang cakap, video unboxing ni actually seminggu sebelum saya buat review. And sepatutnya Abang yang buat, tapi last minute saya kena buat. So kita buka dulu kotak dia and kita tengok apa yang ada dalam kotak atas ni. So tu phone dia dekat bawah. Dan macam biasalah, selalunya dia akan ada SIM tool and juga casing. Casing separuh macam ni. And nanti korang akan tahu kenapa casing dia ada lubang dua macam tu. So ni ada manual and stiker. So ni phone dia kita akan letak tepi dulu and tengok apa lagi yang ada dalam kotak. Of course lah dia akan bagi kabel type C and dia punya panjang tu actually agak panjang untuk kabel charger. Dan ni dia punya adapter. Dan ni pula dia punya wall plug yang guna connector pelik sikit sebab yang ni China set. So max output untuk dia punya charger ni ialah 65 watt. Okay, sekarang kita tengok dia punya phone sendiri, Black Shark 3S. Tu dia bahagian belakang dia. Memang lawa gila, dia macam glossy and nampak reflektif, lawa lah dia punya efek tu. Dan dekat sini dia ada tulis Tencent Gaming Black Shark, and kalau korang nampak dia ada tulis 5G sebenarnya dekat situ. Dan ni dia punya camera module dia. So kita akan tengok keliling dia. Nothing special pun except for ada satu switch dekat bawah tu yang nanti saya akan explain apa dia buat. So jangan pergi mana-mana, tunggu saya review. Jadi unboxing yang korang tengok tadi ialah unboxing untuk smartphone gaming dari Xiaomi, which is Black Shark 3S. Bukan Black Shark 3 ataupun Black Shark 3 Pro, tapi Black Shark 3S. Dan macam biasalah, kita akan cakap pasal design dia dulu, baru kita teroka lebih dalam lagi pasal device ni. So untuk design, dia guna design yang nampak elegan. Well, at least untuk smartphone gaming lah kan, dia nampak macam elegan sikit. Maybe sebab warna dia ni juga bagi vibe yang elegan, yang mewah gitu. Kalau korang tak suka dengan warna Star Silver ni, jangan risau sebab ada dua lagi warna, which is Lightning Black dan juga Armor Grey. Dan bila saya pegang je device ni, memang dapat rasa yang dia berat and solid. Tapi benda ni memang kita dah expect lah kan kalau untuk smartphone gaming. Dekat bahagian belakang ni, kalau kita tengok dia orang guna design yang symmetrical dengan finish yang glossy dengan shimmering effect macam holographic pun ada. Dan of course lah, kalau kita tengok pun kita dah tahu yang bahagian belakang ni memang fingerprint magnet. Satu lagi, dekat Black Shark 3S ni ada illuminated logo and ada satu lagi LED dekat bahagian atas and bahagian bawah yang korang boleh customize warna apa yang korang nak ataupun buat RGB macam yang saya buat ni. Lepas tu kalau korang nak jimat bateri, korang boleh tutup je terus. And dekat sini juga kita boleh tengok dia punya camera module yang placement to be honest agak awkward sikit sebab bila kita pegang time gaming, tangan ataupun jari kita ni akan sentuh dia punya lens tau and akan jadi comot. Jadi untuk kamera, device ni guna triple camera setup dengan main wide angle 64 megapiksel, ultra wide 13 megapiksel dan depth sensor 5 megapiksel. Dan dia boleh record 4K 60 fps dan slow-mo 720p 1920 fps. Memang gila lah. And then dekat bawah ni dia ada pin untuk magnetic charger yang kita boleh beli berasingan ataupun as a bundle. And satu lagi yang saya rasa ramai orang akan suka is that dia still kekalkan audio jack, 3.5mm audio jack. Tapi malangnya dia tak ada trigger macam
pop-up trigger yang ada dekat Black Shark 3 Pro. Apa yang dia ada dekat tepi is that power button dan juga satu switch yang nanti saya akan explain apa dia buat. Beralih kepada display, Black Shark 3S ni guna display berukuran 6.67 inci AMOLED display dengan resolution 10x2400p yang support 120Hz refresh rate dan 270Hz touch response rate. Kemudian display dia juga support HDR10+ dengan 500 nit brightness. Okey, untuk display dia ni dia guna flat display, tapi dekat edge of the screen tu dia ada macam curve sikit, so dia nampak lebih fluid dan kalau kita pegang pun dia rasa sedap je. So dekat sini saya enable dia punya always on display yang ada banyak pilihan yang kita boleh pilih. So dia ada kaleidoscope, ada analog, digital, signature and select background yang mana kita boleh pilih background lain ataupun gambar custom lah. Lepas tu macam yang korang tengok tadi, dia juga ada in-display fingerprint sensor yang memang laju, letak je terus dia unlock. Walaupun jari saya ni jenis berpeluh, dia still tak ada masalah untuk nak unlock. So untuk spek dalaman pula, Black Shark 3S ni guna chipset Snapdragon 865 dengan Android 10 dan guna Joy UI 12. Dan untuk model yang saya review ni, dia ada 128GB internal storage, UFS 3.1 dan 12GB RAM. Tapi malangnya dia tak support expandable storage. So bila korang beli yang 128GB, itu je lah yang korang akan dapat. Dan kalau korang beli yang 256GB pun, itu je yang korang akan dapat. Sebenarnya semua benda yang saya bagi tahu korang tu is benda yang technical, benda yang korang boleh Google ataupun probably korang dah tahu dah pasal smartphone ni. So saya akan bagi tahu dekat korang apa yang korang tak boleh Google, which is pengalaman guna Black Shark 3S ni sebagai dedicated gaming device. Dan seperti mana yang spek dia orang tawarkan, performance ni bukan menjadi satu persoalan lah. Memang dia padu gila and tak ada benda yang saya nak complain lah except for rambut ni. Yang ni saya nak complain. So saya dah try main banyak game dekat device ni and satu je saya boleh cakap, memang dia smooth gila. Lagi-lagi kalau game tu support refresh rate yang tinggi. Plus dekat tepi ni ada dedicated switch untuk gaming mode yang diorang panggil Shark Space. Basically feature ni akan buat device ni lebih optimized for gaming, yang mana dekat sini kita boleh disable incoming call, disable notification, and then dia ada Shark Kit yang mana kita boleh connect aksesori lain dekat smartphone ni. Dan dia ada beberapa settings lagi yang korang boleh customize ikut kesesuaian korang. And then last sekali dia ada Gamer Studio. So dekat sini korang boleh customize lagi settings. Contoh macam nak boost performance untuk game tertentu, korang nak tukar refresh rate dia, korang nak tukar dia punya touch sensitivity dan banyak lagi, korang boleh buat dekat sini. Tapi kalau compare dengan ROG Phone dan Legion Phone Dual, dia still lacking sebab tak ada feature untuk stream directly dari phone. Untuk temperature, even Black Shark 3S ni datang dengan sandwich cooling system, but jujur saya cakap dia still rasa panas. No wonder diorang ada jual external cooler sebab ya memang kita perlukan untuk gaming. Cuma kalau tak guna external cooler pun saya rasa okey je lah. Even panas, dia still better dari setengah smartphone gaming lain. Black Shark 3S ni juga support 5G. So dari segi cellular connectivity tu at least dia dah future proof lah. Untuk teknologi 5G akan datang. Bila tu saya tak tahu tapi akan datang lah. And dia juga support dual nano SIM. So satu untuk girlfriend and satu lagi untuk skandal. Saya tak main-main. Tak. Selain tu, Bluetooth dia juga support Apex HD dan Apex Adaptive untuk user yang nak guna wireless earbuds. Dan sebenarnya, kalau korang tak guna earphone ataupun wireless earbuds pun tak ada masalah sebab front firing speaker dia ni bagi saya dah cukup kuat. Walaupun tak sepadu speaker yang ada dekat smartphone lain, contoh macam Lenovo Phone Dual, but still dia padu and saya bagi korang dengar jap. So korang dengar sendiri yang audio dari speaker dia ni padu, walaupun tak kuat sangat. Actually kalau dengar depan-depan lagi bagus lah, cuma dekat sini macam tak kuat sangat, but still bagi saya dah cukup bagus. Plus dia ada stereo, jadi kalau korang guna untuk main game pun tak ada masalah. Next, untuk bateri, Black Shark 3S ni guna bateri berkapasiti 4720mAh yang guna dual battery configuration dengan 65W fast charging. Dari 0 sampai 100% cuma akan makan masa 38 minit je, and untuk magnetic charger yang kita boleh beli tu, dia cuma support charging speed 18W sahaja. Jadi saya test main game Genshin Impact non-stop selama 7 jam bro, and bateri dia dari 100% turun sampai 0, which is quite impressive sebab Genshin Impact ni kuat makan bateri. Saya juga ada buat test yang mana saya tinggal Black Shark 3S ni semalaman ataupun 24 jam dengan RGB dia on dan still bateri dia ada 70%. So untuk gaming dan daily use memang tak ada masalah, lebih dari cukup.
Okay, so kenapa Black Shark? Kenapa bukan ROG Phone? Kenapa bukan Legion Phone Dual? Apa yang menarik? Bagi saya lah, selain performance yang padu, Black Shark ni ada banyak aksesori lain. Contoh macam wireless controller, dia ada magnetic charger, dia ada cooler. ROG pun ada. Tapi ROG tak ada keyboard. Yes, Black Shark ada keyboard dan benda ni macam mewujudkan satu ekosistem yang lebih komplit. Tunggu dia orang keluarkan mouse pula, baru ada full setup. Dan kalau korang nak dapatkan dia punya aksesori ni, korang boleh pergi dekat official store dia dan saya akan sediakan link dekat bawah. Walaupun saya suka device ni, adalah satu benda yang saya kurang sikit, which is dia tak ada shoulder button ataupun ada trigger dekat atas ni. Contoh macam dekat Black Shark 3 Pro kan, tak payah yang pop-up yang fancy lah, yang capacitive touch pun jadilah. Nama lagi gaming phone, plus harga dia ni RM3199. Yes, korang dengar dengan betul, RM3199. So saya expected more lah dari Black Shark 3S ni. But kalau nak compare dengan Legion Phone Dual yang saya ada review hari tu, probably saya akan pilih Black Shark 3S. But ni pendapat personal saya, pendapat korang mungkin berbeza. Jadi, kalau korang rasa video ni membantu, korang suka rambut baru saya ni, sila tekan like dan subscribe kepada channel YouTube Mona Lisa. Dan jangan lupa untuk follow IG saya, follow IG Abel Cerah, follow IG Syakir dan follow TikTok Mona Lisa. Lepas tu kalau korang ada sebarang pertanyaan ataupun pendapat tak kisahlah pasal smartphone ni ke, sila komen dekat bawah. Jadi itu saja dari saya, Adli, di channel YouTube Mona Lisa. Beres boh? Jumpa lagi. Kelapa dan orchid bagus untuk rambut.